Ya, hai, apa kabar Anda semua? Anda terlebih maklum ya, gambar yang terlihat ini adalah ketam, sejenis makanan laut yang digemari ramai ya, termasuk aku juga ya. Semua orang suka dengan ketam, mereka akan masak berbagai cara ya, yang ada memanggangnya, yang ada rebus, yang ada masak lemak ya, yang ada masak kari dan sebagainya. Ya, ketam adalah produk yang berharga ya. Nilai permakanan adalah lebih tinggi daripada daging lembu yang sama dengan daging kambing ataupun daging yang lain ya. Tapi aku bukan nak cerita pasal daging lain, aku nak cerita tentang ketam, isi ketam ya. Ia mempunyai ciri-ciri yang berdekatan dengan daging dan udang, boleh digunakan untuk tujuan pencegahan ya. Jadi 100 gram daging ketam mengandungi kira-kira 103 kalori, juga terdapat banyak mineral dan bahan-bahan biologi ya. Ini termasuk air lah ya. Ketam ada airnya, protein ya, juga kalsium dan zat besi ya. Juga dalam daging mempunyai berbagai jenis vitamin seperti A, B1, B2 dan PP. Dan kira-kiranya bagaimana ya untuk memasak daging ketam ini, memberitahu anda beberapa resipinya ya. Ya, kita rebus daging, resipi ketam ni ya, membolehkan anda untuk digunakan sebagai hidangan yang bersaingan lah ya. Dan pelbagai salad untuk persediaan mereka ada perlu, apa kata orang tu, memasakkan air dalam periuk ya, ataupun dalam kuali besar, tambahkan sedikit garam dan meletakkannya untuk ketam mentah ya. Anda juga boleh menggunakan pelbagai rempah rempah ratus dan apa-apa sajalah ya, taruh rempah ratus seperti daun-daun, daun apa yang anda suka ya, untuk mengenakkan lagi masakan ketam anda lah ya, yang akan memberikan dagingnya rasa tertentu ya. Perkara yang paling penting adalah untuk tidak keterlaluan dan tidak merosakkan produk ketam ini. Seterusnya, ketam masak hinggalah masak. Mereka juga perlu dibahagikan begitu saiznya, sejak apa kata orang kecil dikimpal lebih cepat dan memerlukan lebih banyak masa. Untuk ketam besar ya, dia ada saiz kecil, besar dan sederhana ya. Kini mereka boleh digunakan untuk menyediakan pelbagai hidangan. Ada setengah-setengah bangsa dia menjadikan dia sebagai sup. Kalau orang India lebih kurang sup rasam lah kalau tidak silap perkataannya, sup rasam memang enak. Aku pernah merasakannya ya. Kalau orang Tionghoa dia seperti dia rebus lah, dia kukus ya. Kalau orang kita ni dipanggang atau disapukan dengan mentega ataupun dimasak gulai lemak, cili padi ya. Itu cara orang kita lah ya. Ya, jadi begini ya, sebagai contoh di bawah ni boleh disediakan, boleh sengaja kering dan ketam dan daging. Jadi tidak memerlukan bahan canggih. Baginya anda memerlukan 250 gram daging ketam, 6 telur rebus, 1 buah apple, 1 kepala bawang, sebiji kepala, dan sedikit keju dan mentega sedikit. Anda boleh lakukan ini dipanggang. Memang rasanya enak lah ya. Ya, tapi anda pun janganlah makan berlebih-lebihan sangat ya. Pasal dia ni satu keluarga dengan udang juga ya. Ada orang dia alah ya, dia makan ketam dia alah ya. Berpada-pada lah, jangan terlalu terlebih sangat lah. Sederhana saja ya. Kita tidak boleh sering-sering lah. Sekali-sekali sekala ya. 2 minggu sekali makan, enggak apa-apa. Ya, kata orang daging ketam ni adalah makanan laut yang diperolehi dari perut ya, perut laut, cakar dan kaki kepiting ini. Manfaat dan keburukan daging ketam sering diremehkan ya. Kita ni sering remeh-remehkan lah ya. Jadi penting untuk mengetahui cara memilih dan menyediakan produk agar tidak merosakkan sifat bermanfaatkannya,
manfaatkannya dan membahayakan diri kita sendiri ya. Yang sudah aku katakan tadi, kita tidak boleh berlebih-lebihan ya. Jadi produk semuanya jadi diperolehi dari perut, cakar dan anggota badan ketam dan sedap, mudah diserap dalam badan dan mempunyai faedah kesihatan yang besar. Penting untuk membezakan daging dari batang, kata orang batang surimi yang terdiri daripada ikan cincang halus dan mampat atau soya. Mereka tidak mempunyai khasiat khas yang bermanfaat dan bahan tambahan yang tidak semula jadi bahkan boleh membahayakan tubuh. Ada juga kesan sampingannya, kita perlu berhati-hati ya. Daging ketam diperolehi dari ketam laut dan air tawar juga. Haiwan laut ni lebih sedap, mengandungi lebih banyak nutrisi dan bermanfaat bagi kita manusia sejagat ini ya. Daging ketam sangat tinggi protein dan rendah lemak dan karbohidrat. Karbohidrat ini memakan peratus ya. Protein 18 gram, lemak 1,8 gram, karbohidrat 0,4 gram ya. Jadi makanan laut ini mengandungi vitamin B, B9, B6 ya tinggi ya, B2, B5, B3 dan unsur-unsur makro dan apa kata orang tu magnesium, kalsium, zinc ya. Dia ada zat besi ya, ada zat tembaga juga. Ya bagus ya, tapi jangan berlebih-lebihan ya. Sebilangan besar sifat berguna daging ketam ni adalah kerana komposisi kimianya yang kaya. Daging ketam adalah produk makanan tinggi protein, sangat sesuai untuk atlet dan akan berguna untuk menurunkan berat badan. Dia tidak menggemukkan ya. Jadi vitamin B3 yang terdapat dalam daging ketam ini menstabilkan kadar kolesterol dan menormalkan kestabilan tubuh kita ya. Jadi vitamin B5 mempunyai kesan positif terhadap aktiviti otak kita dan membantu tubuh menyerapkan nutrisi lain ya. Jadi vitamin B6 ni menyumbangkan kepada fungsi normal yang sistem saraf dan melambatkan penuaan kulit kita, iaitu dia. Jadi vitamin E dan menyokong penglihatan yang lebih baik dan merupakan antioksidan yang kuat ya. Ada juga ya, ada buruk ada baiknya juga ya. Cumanya kalau keburukan tu kalau kita berlebih-lebihan ya, yang sebagaimana yang aku katakan tadi, kita makan 2 minggu sekali itu sudah okey lah ya. Zinc manfaat dan meningkatkan fungsi otak kita dan kesihatan tulang yang normal. Kalium mempunyai kesan positif terhadap fungsi sistem otak dan sistem peredaran darah kita ya. Jadi baik untuk kelenjar mineral dan lain dalam komposisi, mengekalkan keseimbangan garam air dalam badan dan bermanfaat untuk pencernaan. Dia ada garam air lah kerana dia sentiasa berendam dalam air yang bergaram ya. Jadi satu lagi khasiat daging ketam ni adalah faedahnya untuk lelaki ya. Untuk lelaki sebagai makanan laut meningkatkan potensi dan merupakan pencegah penyakit lelaki yang sangat baik lah ya. Menambahkan tenaga lah ya khususnya. Jadi caranya mengupas memotong ketam ni. Semua anggota badan dikeluarkan dari individu yang direbus dengan menggunakan gunting khas potong cengkerang atau perutnya di sepanjang garis mula jadi. Seperti kita untuk dalam dalam gambar ni aku tidak menunjukkan lah. Aku hanya menunjukkan ketam di dalam tank air lah ya. Ini dicernakkan dalam air, jadi dia tak perlu pergi ke sungai-sungai, ke laut ke sungai untuk menangkap ketam sudah disimpan dalam tank air ya. Ini dia. Kalau anda merebus ketam pun tidak perlu begitu makan waktu yang lama ya. Nanti dia punya zat vitamin dia lari, tapi airnya jangan dibuang. Airnya boleh dijadikan sup juga ya. Boleh dijadikan sup untuk kita makan ya. Kita perlu tahu juga kandungan protein yang ada dalam daging ketam ini ya. Jadi 3 ounce daging ketam menyediakan antara 16 dan 20 gram protein ya. Kita perlu
kan protein dalam tubuh kita ya kan. Jadi protein merupakan makronutrisi penting yang membantu anda mengekalkan kesihatan otot dan menghasilkan sel-sel dalam badan anda, sel-sel dalam badan anda. Jadi protein juga boleh membantu anda berasa kenyang dan meningkatkan kestabilan tubuh kita ya. Pasal kita kalau makan lebih nanti kita terasa kenyang pasal dagingnya agak kental lah dagingnya agak kental ya. Daging ketam ni adalah rendah kalorinya ya, jangan bimbang. Iaitu mengandungi antara 85 dan 95 kalori setiap 3 ounce ya. Ia hanya mengandungi 1 gram lemak saja ya. Jadi 1 gram lemak dia tidak berat ya, tidak berat dalam setiap 3 ounce dan tiada mengandungi karbohidrat. Jika dibandingkan dengan sumber protein yang lain seperti daging lembu daging lembu ada mengandungi tinggi 185 kalori setiap 3 ounce ataupun 11 gram lemak ya. Tapi aku tak mau cerita lah pasal daging lembu, aku cerita pasal ketam. Jadi berikut ni merupakan beberapa khasiat dari daging ketam ya. Jadi kata ketam ni adalah sumber yang sangat baik vitamin B12 ya. B12 ya, sudah kira bagus, sejenis nutrisi yang diperlukan oleh tubuh kita untuk menghasilkan sel darah merah ya dan mencegahkan penyakit kurang darah, dan anda juga boleh mendapatkan lebih banyak vitamin ini dari udang udang dan telur. Mereka ni sekumpulan lah ya, sekumpulannya. Tarafnya sama lah. Jadi adakah anda tahu bahawa dia adalah salah satu antioksidan ya, bekerja dengan antioksidan lain untuk membantu mencegah tekanan oksidatif. Peserta kajian telah menunjukkan bahawa kekurangan kata orang selenium dalam diet boleh menyumbangkan kepada punca keradangan sendi ya. Kita kadang-kadang kena keradangan sendi, tiba-tiba sendi kita keradangan ya. Keradangan tu anda faham lah ya. Jadi setiap 100 gram ketam boleh memberikan lebih daripada 50% daripada nilai harian nilai yang aku maksudkan tadi ya. Jadi membantu pertumbuhan protein Jadi ketam ni adalah ketam ni dia adik-beradik satu keluarga dengan udang juga. Tapi udang ada berapa jenis ya. Ada udang pasir, kita makan terasa pasir. Dia ada beberapa jenis udang ya. Itu lain kali kita cerita ya. Jadi ketam adalah salah satu sumber protein, salah satu daripada nutrisi yang paling penting terutama bagi kanak-kanak yang semakin meningkat ya, untuk membuat mereka kuat dan lebih tinggi. Ia juga menyihatkan rambut, kuku dan kulit ya. Kuku kita pun perlu dijaga juga ya. Makanya kita tengoklah kuku ketam kan kuat ya, bila dia sudah menyepit kok sakit sekali. Dia hanya sakitlah tapi tidak memudarat kita sampai kita mati, tidaklah ya. Jadi apakah tembaga mempunyai kaitan dengan kesihatan tulang? Ya, itu dia. Tembaga bersama-sama dengan zinc meningkatkan penyerapan vitamin D, vitamin yang membantu dan menyerapkan kalsium. Itu dia tembaga. Tembaga tu kuat ya. Dia ada sangkut paut ya. Jadi gini ya, kalau anda ada sedikit penyakit jerawat lah, sakit kulit di muka ketam boleh membantu menyembuhnya dan mencegah jerawat. Zinc yang membantu mengawal pengeluaran minyak pada kulit. Ya, dia tidak mengandungi minyak ya, dia menyedut ya. Jadi zinc juga menyokong pertumbuhan sel yang sihat dan membantu dalam pertumbuhan masalah kulit ya, seperti psoriasis sakit kulit, kelemomor kepala yang banyak kelemomor, ruam dan sakit kulit lah ya, mesti kulit sopak dan sebagainya ya. Jadi gini ya, ketam ni agak tinggi, ketam ni kurang sikit tinggi lah kolesterolnya Jadi berita baik adalah juga boleh menyediakan bekalan dan kaya dengan nutrisi vitamin B, dikenali untuk meningkatkan kesihatan badan kita ya, merendahkan kolesterol dan macam-macam lagi ya. Jadi gini ya, dia memerangi tekanan darah kita ya. Jadi magnesium merupakan salah satu mineral yang tidak boleh dihasilkan oleh badan. Jadi oleh itu perlu banyak dalam diet. Salah satu peranannya adalah untuk membantu mengekalkan saraf yang normal, fungsi otot yang
berkaitan dengan menstabilkan tahap tekanan darah yang sihat. Jadi makanya kawan aku ya, orang Tionghoa, dia suka sekali makan ketam rebus. Jadi airnya dijadikan sup ya. Aku lihat dia mereka memang agak sihat lah. Mungkin dia sudah tahulah tentang khasiat ketam ni ya. Ya, tapi mukanya bersih, tak ada jerawat, tak ada apa ya. Bersih mukanya. Aku ingin menambahkan di sini ya. Kalau kita ada masalah bibir kita kering, tekak, mulut dan lidah ya, retak, bibir merah ya. Ulcer mulut dan retak di sudut mulut adalah tanda-tanda kekurangan zat yang tersebut dalam badan kita. Jadi makan ketam yang merupakan sumber yang akan bantu mencegah masalah tersebut. InsyaAllah ya. Tapi kalau anda bibir anda hitam ya, hitam lebam, itu kerana anda terlalu isap rokok berlebihan, bukan kerana penyakit sakit bibir. Tidak, itu salah sendirilah kamu merokok berlebihan, jadi bibir kamu pun jadi hitam ya, tidak menarik. Jadi gini, okey. Jadi merancang untuk mempunyai bayi misalnya selain daripada buah-buahan, sayur-sayuran, tambahan dan juga jumlah folat untuk diet anda, untuk diet anda lah dengan ketam ya. Jadi ya, jadi jumlah folat dalam diet anda ni dengan ketam mempunyai beberapa manfaat kesihatan kepada tubuh badan, tetapi mungkin kata orang tu paling dikenali kerana kepentingan dalam kehamilan sejak awal. Apa kata orang 1980-an ya, tambah asid folik untuk ibu mengandung ditetapkan untuk mengurangkan risiko kecacatan. Jadi di kalangan bayi-bayi yang baru lahir lah, itu pun digalakkan jugalah ya, ketika hamil makan daging ketam, tapi jangan berlebihan sebagaimana yang telah aku katakan tadi ya. Ketam adalah sumber asid lemak omega 3. Ya, asid lemak omega 3 ni sudah bagus ya. Kajian mendedahkan bahawa bantuan omega 3, lemak yang rendah dalam darah dan risiko yang lebih rendah daripada serangan jantung dan strok. Ya, itu ada kebaikan dia. Ya, itu kebaikannya lah ya. Aku rasa setakat inilah dulu perkongsian ceritaku tentang ketam ni lah ya, ketam-ketam, isi ketam, daging ketam ni yang manfaat untuk kita ya. Cuma nasihatku jangan berlebihan, itu sajalah ya. Ya, kita jumpa di lain kali. Terima kasih atas waktu anda menonton videoku ini sampai selesai. Jangan lupa ya share ya, like, share, komentar sebanyak-banyaknya. Pada anda yang boleh berbakat untuk mencari ketam ya, tolong kongsikan kepada aku cara mana dapatkan ketam dengan cara yang mudah. Apakah umpan, ada punya umpan ataupun tidak. Aku tidak pernah menangkap ketam, tapi aku hanya memakan ketam. Jadi aku kepingin dengarlah perkongsian anda, macam mana cara anda mendapatkan ketam. Thank you so much guys. See you for the next video. Bye bye. Love you.